Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adham Baba meminta semua doktor dalam skim kontrak kerajaan bersabar dan bertenang untuk seketika. Menurutnya, kerajaan memandang serius isu berkenaan dan akan membawa perkara itu ke pengetahuan jemaah menteri. Setakat 21 Mei 2021, terdapat 35,216 pegawai lantikan secara kontrak untuk tiga skim, iaitu pegawai perubatan, pegawai pergigian dan pegawai farmasi. Saya mohon supaya doktor-doktor yang sedia ada dalam skim kontrak bersabar dan tenang. Dan apa yang telah kita buat sebelum ini ialah kita telah pun menaikkan gaji dan juga penyelarasan grade daripada UD41 kepada UD43, iaitu gaji dan grade yang hampir sama dengan pelantikan doktor tetap. Tidak ada banyak perbezaan dan beberapa perkara yang dituntut untuk kita bawa ke Jemaah Menteri akan kita laksanakan dengan keputusan Jemaah Menteri tidak berulang lagi.